sifir 5. Okey. So, cikgu nak tanya dari sifir 1 sampai sifir sifir 5. Okey, try ya. Okey. 2 darab 6 darab 2. 6 darab 2 jadilah 12. 12, pandai. 5 darab 3. 5 darab 3. Okey, 5 darab 3 dengan 3 darab 5 adalah sama tau. Sama aja. So, Anaki kata ada sifir 5, Anaki ingat 5, 10. 10, 11. Aha. Sifir 5. 5, 10. 5, 10. Kata dah apa sifir 5? 1 darab 5, 5, 2 darab 5, 10, 3 darab 5. 3 darab 5. 3 darab 5. Tambah 5 aja. Tambah 5. Sebab sifir 5, so tambah 5. Okay. 11, 12, 13, 14, 15. Yes, 15. 1 darab 5. 5. Yes. 2 darab 4. 4. Ha? 2 darab 4. 2 darab 4. Sifir 4 boleh, sifir 2 boleh. 4 darab 2. 4 darab 2. Alamak. 2, 4, 6. 7, 8, 9. Merapu dah, merapu dah. Sekejap. 1 darab 2, 2, 2 darab 2, 4, 3 darab 2, 6, 4 darab 2. 4 darab 2, 10, 8. Yes, so jawapan dia 8. Okey, 3 darab 3. 3 darab 3, 10. Haa? 1 darab 3, 3. 2 darab 3, 6. 3 darab 3. Hello. Eh, 9. Yes, 9. 9 darab 5. 9 darab 5. 1 darab 5, 5. Kan sifir 5 kan dia akan jadi gandaan 5. Ingat tak sifir 5 akan jadi gandaan 5? 5, 10. Sifir 5 lah paling senang. Tambah 5 je. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 3, 5, 40, 4, 5, 50. Nampak tak? 5, 0, 5, 0, 5, 0, 5, 0, 5, 0. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5. Kan senang tu, tambah 5 aja. Okay, so 9 darab 5, cuba baca kat cikgu. 5, 10, 15, 2. 12. 20, 25, 30, 35, 40. 45. Sebab dia nak 9 kan? Jadi 45 jawapan dia. 45. Okay. So 4 darab 3? 4 darab 3? 13. Salah. Okay. Lepas. Dia nama cikgu
12. Eh. Alah mak. Itu plus 10. Ha, cuba tulis dekat buku sifir 3. Sifir 3. Sifir 3 ada cuma yang sifir 3 ni sifir 4. Sifir 3 mana? Ha. Oh, ni sifir 3. Ha, cuba tengok 4 darab 3 berapa? 4 darab 3 12. Yes. Ha, anak kita hafal ni dekat rumah. Ayo. Okey, 7 darab 4. 7 darab 4. 20. 20 berapa? 20 sahaja. 7 dalam 4 kan? Haa, 7 dalam 4 berapa? 7, 14. 21. 20? 8. Yes, 28. Haa, hafal sifir je mesti mudah. Okay, 5 darab 2. Oh my god, 5 darab 2. Alah, tak sampai kasih 5 darab 2. 5 darab 2. Haa, berapa? Tadi 5. Eh, 1 darab 5 tadi 5. Haa, 1 darab 5, 5. 2 darab 5. Tambah je dengan 5. 11. 5 tambah 1. Eh, 5 tambah 5 dapat 11 ke? 11. 5 tambah... 5 tambah 5 dapat 11? Alah, tadi 5. Ha, 5 tambah 5, 10 lah. 10. Dia kosong-kosong lah. So, 10. Okay, cuba buat sifir 5 dengan cikgu. Hey, anaki ni nak kena dah. Cikgu suruh hafal, dia tak hafal. Lama tempat-tempat saya tak tahu. Okay. 1 darab 5, 5. 2 darab 5, 10. 3 darab 5, 15. 4 darab 5, 20. 5 darab 5, 25. 6 darab 5, 30. 7 darab 5, 35. 8 darab 5, 40. 9 darab 5, 45. 10 darab 5, 50. Ha, kan tengok anaki. 5, 10, 15. Ha, lepas tu lepas nombor 1, 2 pula. Ni kan 2 kan? 20, 25. Lepas tu 3 pula. 30, 35. Lepas tu 4 pula. 40, 45. Lepas tu 5 pula. 50, 55. Ha, macam tu je. Oh, dia naik sikit-sikit tu. Dia sebabkan dia sifir 5. Jadi dia naik gandaan 5. Tambah je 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 5. Haa, sebab itulah dia nama dia sifir 5. Sifir 5 bermaksud gandaan 5. Mana boleh tak cari hotel dah? Ikutlah. Lebih privacy. Hazal macam nak show off rambut hang kat sini kan? Kasar? Ada area mana? Ada area mana? KL. Huh, kalau ada KL, aku ada jumpa satu ni, cantik gila.
Tapi murah. Sekejap. Sekejap tunjuk. Cantik lah. Oh, yo. Kan? Best house. Best hotel. Best hotel. Tak jumpa lah, hilang.